Assalamualaikum guys, welcome to the life of Pim with me Pim, and today back again to another video of reaction One Piece chapter baru, chapter 1016. So once again, minta maaf dengan apa yang berlaku last week. Tak sangka baru cepat tu hari ni dah hari Jumaat. Macam benda baru berlaku 2 hari yang lepas. Tapi okay, yes, I heard you guys. Aku tak akan buat live lagi dah. So kita akan kembali dengan cara yang normal lah. And aku perasan jugalah, aku nampak beberapa komen nakkan cara yang normal yang macam ni je. Tapi nak normal yang sebelum ni, dengan ada panel manga kat belakang, duduk atas sofa, baca iPad semua benda. Maaf sangat-sangat guys, itu memang dah tak ada nak buat apa-apa dah lah. Sebab panel manga semua dah tak ada. Sofa ni pun dah tak ada lah. Sofa tu semua dah angkut keluar. Tapi yang ada, iPad, jangan risau. So hari ni aku kembali react dekat iPad. Aku takkan baca kat sini, korang tak suka baca kat sini. So kita jangan buang masa lagi, let's go guys. Aku sebenarnya nervous kan nak baca. Benda macam masih baru berlaku tau. Aku rasa macam baru 2-3 hari lepas kita baca chapter baru. Sekarang dah keluar yang baru. Ni tak mustahil minggu depan break ni. Tak terkejut ni kalau minggu depan break. Alright, so chapter 1016 bertajuk This is Otama. Wow, apa lagi yang Oda nak buat tentang Otama ni? Kalau ikutkan sebelum ni pun dah memang gempak dah. Sebab Otama mengubah landscape peperangan ni sebelum ni. Mengubah ni sebab apa diorang punya bilangan. Ni ada lagi pasal dia. Chapter untuk Otama. Wow, menarik. Hari kita ada cover art request. Kita ada Ninja Zoro guys tu dengan Shinobi Cat yang sedang mengelak daripada serangan-serangan terjahan-terjahan tombak daripada bawah. Ni apa rahsia daripada gambar cover art request ni? Aku tak tahulah apa kaitannya Zoro dengan Nico ni kemudiannya. Apa-apa hal benda-benda macam ni korang boleh chat dekat Facebook Gang Obi Chapter Review kat situ. Mungkin diorang ada bahaskan sebalik apa mungkin yang ada dekat gambar ni. Alright, so macam biasa kita zoom dulu. Kita zoom dulu. Okay, Wano Flower Capital. Gyahahaha, drink up, sing. Wow. Okay, so kita sekarang ni dekat Flower Capital yang memang diorang tengah berseronok. Di mana diorang tengah meraihkan Fire Festival ya sekarang ni. Seperti apa yang kita nampak dekat chapter sebelum ni, memang pulau tu, Onigashima ni nak sampai dah pun. Oh tu dia gambar-gambaran mereka sedang bersukaria, berseronok-seronok dengan gendang-gendang musical-musical semua dia. Okay, scroll. Tu dia. Isn't it beautiful, Otoko? Oh tu dia Otoko. Dah lama kita tak nampak Otoko. Oh dia dengan siapa ni? The Fire Festival is a celebration that honors the dead. We lit this bonfire in the hopes that it will be invisible in the heavens. Ni dia watak yang ramai mengaitkan dia dengan Sukiyaki, iaitu bapak Oden. Adakah ia benar atau tidak? Masih menjadi teori, masih menjadi misteri. Okay, apa kita sambung. Itu dia muka Otoko. Dah lama kita tak nampak dia. Teringat balik masa kesedihan dia sebelum ni, masa Yasumi mati tu. Aduh. I hope that daddy can see it. Oh tu dia. With the sky this clear, I'm certain he can. Wow. He is probably watching over us intently, determined to see what becomes of you and the future of this country. Semua ni tengah relax-relax tu, diorang tak sedar. Punya besar pulau Onigashima tengah nak apa nak lalu atas diorang ni. And baru je cakap, Oda terus bawa dekat panel ni nampak. Fuh, tu dia Onigashima dah makin dekat. And zoom in. Adakah kita akan dapat cerita pasal Yamato? Oh tidak. Kita dibawa pergi ke castle interior, visitor reception. Di mana ni nak kat sini kita boleh nampak ada CPO. They refuse to surrender despite the loss of Straw Hat Luffy. That's right, so far. Takkanlah dia nak mengalah setakat kekalahan Straw Hat Luffy. Yang pasti Momo dah dedahkan sebelum ni yang Luffy sebenarnya tak mati, yang dia akan kembali kan. So dia masih bersemangat lah. An additional 5,000 soldiers have been incapacitated. That means the force on each side should stand at 24 versus 3,000. What? Oh, kejap. Aku baca. Sabar. However, the pleasures and the waiters on the life floor have turned against Queen Sama. When you account for this 4,000 men switching side, the totals are 20,000 versus 7,000. Damn, maksudnya 5,000 dah dikalahkan. So kalau ikutkan number asal dia akan menjadi 24,000 lawan 3,000. Tapi bak kata CPO kat sini, 4,000 dah tukar side hasil daripada chopper. Thank you to chopper. So sekarang dah jadi 20,000 lawan dengan 7,000. Tapi ni dia baru kira pleasure. Dia belum kira gifter-gifter lain lagi yang Otama dah tukar. Adakah ini sebenarnya tentang tajuk chapter ni? Pasal diorang tak sedar yang Otama, apa yang Otama dah buat. Wow. Okay next. It is hard to believe the disparity in manpower is actually shrinking. What an unexpected turn of event. Seems like the state of this battle is constantly changing as more information comes to light. CPO pun terkejut. Setiap kali dia dapat information je, setiap situasi tu berubah. Kan? Kejap macam ni, kejap macam tu. Unexpected turn of events. Tapi itulah, aku rasa diorang belum dapat lagi info tentang gifter semua ni. Okay. Next. Momonosuke has fallen too. Excellent. The samurai will finally lose their resolve when they hear their little lord
is dead. Yeah, let's go break the spirits. Oh, sebab katak ni nampak sebelum ni kan Kaido dah menghadap si Shinobu dengan Momo kan. Tapi kan Shinobu jatuhkan diri dia dengan Momo. So dia ingat dia dah fallen macam dah mati something lah, tapi masih ada gitu. Tapi itulah bila dia nak bagi kata-kata macam ni bahaya juga sebab nanti dia orang down balik kan. The same floor, Nami, Usopp and Otama. Okay, so okay, sekarang kita akan nampak Otama ni. The climate tech I invented is talking. Does that make me even more of a genius? So Usopp cakap kat situ, senjata Nami yang dia buat tu dah boleh bercakap. So membuatkan dia lagi genius lah kononnya kan, hasil dia lah. Tapi Zeus masih lagi cuba meyakinkan diorang yang dia adalah Zeus. And Nami pula macam terkejut lah macam mana Zeus boleh berada kat situ kan, bukan dah kena makan sebelum ni. Maka Zeus pun ceritalah kat situ, well, after my soul left my old body, started to get really dizzy, that new kid Hera was about to absorb me. So masa Zeus ni terkeluar daripada awan dia tu, so Hera nak makan dia. Dalam masa yang sama, Nami extend dia punya climatic to dekat dorang. It was like she swiped me from her right before I was eaten. And look at me now. Wow, lain macam. I've been given a new lease on life. What? I didn't sign up for annoying sentient weapon. So kiranya masa Nami panjangkan dia punya senjata tu, so dia macam benda tu fuse lah dengan Zeus punya roh kan. So automatic Zeus terus masuk dalam senjata Nami tu. That's right, you still haven't forgotten me, but I can't live without Mama's power. Terkejut Zeus kat situ. Dia masih ingat yang Nami masih belum maafkan dia lepas apa yang dia buat. Tapi yang menarik kat sini nampak, Zeus cakap dia tak boleh live without Mama's power. Maksudnya hanya Big Mom je yang boleh cabut nyawa diorang ni, maksudnya pisahkan roh dia ni daripada benda-benda yang diorang dah fuse lah. So maksudnya dia akan selama-lamanya melekat dengan senjata Nami ni selagi Big Mom tu sendiri tak tarik Zeus ni keluar daripada senjata Nami. Wow, menarik. Cuma itulah aku tanya, kalau Big Mom lupa diri, pensan ke apa, ataupun kehilangan kuasa dia, apa akan jadi dengan Zeus lah? Hey, we reach the stage, it's time to start giving orders, Tama. Alamak, kebetulan diorang lalu situ. Dalam masa yang sama, Bahuang ada kat depan ni. Everyone on Onigashima, I have more news for you, the enemy leader Momo. Okay, kejap. Siapa di antara diorang ni? Usopp ni siapa? Bahuang. Bahuang sama behind you. Okay, so kalau diorang cakap ni, maksudnya orang tu geng Bahuang lah. Ni mungkin sekejap, ni orang yang tadi ke? Sekejap, aku pergi atas. Oh, yang kuda ni, ada kuda kat sebelah dia. Okay. Aku ingat siapa lah kat situ kan. Bahuang sama behind you is the Straw Hat crew. Alamak, dia nampak Usopp. Ni siapa ni? Hati. Allah, laju je hati sampai. Usohachi-kun. Oh, tambah nampak. What? Oh, ketepam. Kena lagi. But hit ulti dengan Usop. Aduh, terus tersembam Usop atas lantai. Macam dia reparah lagi, bit. Teruk ni. Usop. Damn. Bang. Sakit. It's all because of her, isn't it? She keeps converting our allies to your side one by one, even Big Mom. Marah betul ulti dengan Otama. Otama, how can she still be standing? Itu masalahnya, geng-geng tu birobo ni semua. Sebab dinosaur kan, memang lihat siap kulit ulti tu kali. Dia kena kilat dengan Big Mom si Nami tapi tak ada apa-apa. It's your fault, Pepe is hurt. Oh, menangis tu Otama. I thought I already told you to. Oh, Nami marah. Oh, wow. Keep your hands off her. Lain macam senjata Nami sekarang ni. Power Zeus, tengok muka Zeus tu best tu. Macam Zeus macam, yeah, Nami, aku geng kau sekarang Nami. Aku boleh jadi apa-apa je kau nak. Dan lain sekarang dah jadi macam si Kaido punya kanabo lah. Terkejut Nami tu. Nami, you can use your tech like usual. I'm just here to help. This is unbelievable. Makin pelik tu senjata Nami. Her skin is crazy hard. Ah, tengok, baru je kena hentak tapi dia relax kat situ. But her inside must be messed up after what Mama did. Should go down in one shot if we strike her with a thunderbolt. Itulah, dia bukan sepatutnya badan dia dah berlubang tu sebab dia dah kena dengan serangan siapa ni, Big Mom kan. Serangan gabungan dia punya tu, senjata dia tu. What syak si Ati ni. I can't use an attack that big. Otama will get hit too. Oh, yelah, sebab Otama masih lagi dekat tangan si Ulti. Huh, apa tu? Oh, kena tembak. Usopp punya ni serangan Little Green Star. Oh, yes. Mesti Ulti akan ejek macam, ah, tak ada benda serangan. Dia tak tahu apa Little Green Star tu akan buat kemudian kan. Pah, itu dia baru je cakap. Sagaso, I split them up. Do it now, Nami. Peh, style gila. Wah, Otama dah terpisah daripada Ulti. Now masanya untuk Nami attack dia dengan kilat dia. Okay, kejap. Scroll down sebab kita double spread. Weather Egg, time for Otama. Wow. So bila dia keluarkan serangan kilat dia tu, Weather Egg,
keluarlah Zeus yang asal dengan topi tu. Time for a thunder cloud. Zeus ah, terkejut Nami. Not anymore, give me a new name Nami. Nak nama baru pula. Gedik sia Zeus. Teringat pula kisah cinta dia dengan Nami episode-episode sebelum ni kan. Apa chapter-chapter sebelum ni. Tak boleh belas sia Zeus. Kau ten... Sorry, duk nama dah cool gila Zeus. Lain-lain jadi cotton. I am Zeus. Eh, sebut juga Zeus. Nami right hand man. Brace yourself. Let's do this Zeus. Lain-lain nama Zeus juga kan. Wah... Tak pasal-pasal jadi Nami right hand man. Oi, tak level lah powers ya. Aku suka, aku suka. Thunderbolt. Alamak, dia mengelak. Laju dia ulti. Ulti laju gila. No way. Terkejut Nami sebab dia pelak. Tapi jangan risau, aku rasa sebabkan Zeus, dia boleh keluarkan kilat yang lagi banyak, yang lagi gila daripada sebelum ni. Sebab kita ingat macam mana si Big Mom guna kuasa Zeus sebelum ni kan, masa lawan dengan apa, 5 orang kat atas tu. Memang gila kan. Tengok ni pun serangan Thunderbolt dia lain macam ni. Jangan risau Nami, jangan risau. It's over, kata ulti. No it's not, it's my job. Sembat lah gila. Dia macam tanda, dia macam tanda yang zap, bukan satu je tapi dia macam zap. Lepas tu boleh gerak-gerak. Boleh gerak-gerak gila. Kena. Yes, Zeus, yes. Zeus power tu. No it's not, it's my job to make sure our attacks land. Kena. Nami akhirnya dapat macam, okay, aku tak tahu level kuasa Zeus ni terkawal dengan dia punya orang yang dia serve tu. Macam Big Mom sebenarnya, adakah dia jadi kuat sebabkan Big Mom? So sekarang dia dengan Nami, adakah dia akan kuat based on Nami? Ataupun memang Zeus ni ada serangan dia sendiri, energy dia sendiri? Sebab kalau betul dia memang ada energy dia sendiri, maksudnya dia boleh transmit, boleh buat damage sama macam apa yang Big Mom arahkan dia untuk buat damage ke orang lain. Which is wow, Nami sekarang bukan level yang biasa-biasa lah kan. Ada power Big Mom lah. Shoot. KO tu. Ini confirm KO lah. T kan, KO ni confirm ni. Ni bukan serangan kilat yang biasa daripada senjata. Ni Zeus. Wah. Terkejut bahawang kat situ. Depan-depan mata dia nampak si Tobi Ropo kalah dengan Nami. They beat Ulti sama. This is just like what happened to Page One sama. Aku rasa dalam masa sama Dia cakap dalam dalam mode yang dia tengah cakap dekat orang ramai kan. So semua orang tengah dengar ni kan. Semua orang dengar lah yang Luffy Ulti kalah. Now two of the Flying Six have been defeated. Alamak. Betul tu. Dia cakap so semua orang dengar. What? Semua terkejut. It can be. This is unheard of. Are they backing us into a corner? Nah, dua Tobi Ropo dah kalah. Page One dengan Ulti. Nah, bahawang saya dia tak sengaja dah bagi tu semua orang. Dok nak cakap pasal Momo apa, jatuh mati lah apa benda. Lelah, dok cakap pasal gang dia sendiri. Bahawang sama, everybody can hear you, kata kuda tu. Oh no, I didn't mean to broadcast that. Kan nampak? Kia, what the hell? It's a monster. Sasaki punya muka. Who's who? Black Maria. Oi, yang menarik kat sini, kau tengok Sasaki nampak macam biasa sikit kat sini. Who's who nampak macam cedera sikit tu, tapi dia masih dengan rokok dia. Tapi tengok Black Maria, Black Maria macam macam cedera-cedera sikit. Oh, aku rasa Brook dengan Robin bagi tetanggan dia hebat juga ni. Oi, nak tengok diorang lawan. Come on Oda, come on. Yo, apa benda pula ni? Green Star Devil. Hey Tama. Kejap. Apa buat? Apa usuk buat ni? Apa usuk buat ni? Oh, dia tangkap bahawang. Oh, patutlah tadi ada cakap is a master. Dia tangkap bahawang. I don't really get it, but she seems to be a transmitter. Give your orders. Oh, kata usuk. Okay, so apa dia nak cakap? Apa dia nak cakap? Dia nak cakap apa yang aku nak cakap tadi lah. Yang gifter semua dah side dia. This is Otama. Satu lagi broadcast, satu lagi announcement. Let's go, let's go. That's her, our master. Semua gifter-gifter yang dah makan apa, Kimi Dango semua. Terkejut Sanji. Otama-chan. Oh, kita dapat bipo kat situ. And then kita dapat zoom out macam mana rupa Onigashima. Apa hal ni? Nak tunjuk Kaido ke ni? Okay, panjang umur. Baru cakap pasal Kaido. Aku rasa sampai situ je kot, sebab sekarang dah terus cerita pasal Kaido dengan Yamato ni. Menarik kan? Ni aku excited gila kan ni kan, Yamato kan. Straw Hat and Oden Brett are already dead.
if you going to play, you should learn to protect your pieces. Alah, komo lah Kaido. Diorang semua dah tahulah Straw Hat hidup lagi. Tak payahlah caca. A snot-nosed kid like you throwing off your chains, you think you can just leave? Bapak dengan anak ni guys, kita jangan sibuk sangat hal-hal family orang lain. Tapi sebabkan diorang semua ni dah tak anggap sebagai family, so kita boleh menyibuk. That's right, I'm going to sail the seas with Luffy after I draft you up. Aku dah cakap dengan korang daripada awal, yes, aku memang 100% pasti Yamato memang akan jadi Luffy. Confirm, confirm dia akan jadi nakama yang baru guys. Come on, come on, we need Yamato. Dia memang dah banyak kali dah cakap ni lagi. Depan depan Kaido dia cakap dia nak pergi sail dengan Luffy, nak berlayar dengan Luffy. Come on. Warororororo, it's not like I'll settle for anywhere else Yamato. I've been staying here because Wano is special. Ada macam ada cerita something lah, cerita something ni. Scroll down, scroll down, scroll down. You have no chance against me, just accept your fate, become this country shogun. Wow, lain macam Kaido. Sebelum ni dia mode biasa, ni tadi jadi mode naga. Nah tiba-tiba terus hybrid. Weh, lawan hybrid dengan Yamato lain macam. No way, I already know I'm not gonna beat you. Oi, Luffy is the one Kozuki Oden was waiting for. I'm just going to hold you off until he gets back. Don't expect me to go easy on you, Yamato. Jap. Clash. Clash apa ni? A fierce clash. Wow. Jangan cakap Yamato punya haki pun. Okay. Daripada panel ni, aku tak perasan tadi, tengok. Dekat panel ni, Kaido dah salut dia punya senjata tu, kanabo dia tu, dengan Conqueror Haki. And then Clash ni pun ada Conqueror Haki. Jangan cakap Yamato dengan Conqueror Haki juga. Ataupun just, wow. Okay. Aku malas nak fikir banyak. Aku malas nak expect lebih-lebih. Cuma satu je lah kecewa, kita masih tak nampak Yamato guna mode Devil Fruit dia. Kan? Sebab yelah, Kaido dah jadi hybrid. Yamato ni kalau ikutkan teori, mengatakan dia ada Devil Fruit Zoan juga kan. So macam, tertarik jugalah nak tengok. Tapi mungkin esok lah kita dapat tengok. Aku harap Oda cover sedikit lah. Nak tengok Yamato fight Kaido tu. Kejap, next week break. Wah, ni aku malas ni kalau break waktu-waktu macam ni. Waktu-waktu tengah hype ni ada break. And so that's it guys, untuk chapter kali ni. Wow, memang yang puas lah. Serius memang puas. Apa pendapat korang pula? Jangan lupa share dekat bawah, dekat comment section kat bawah. And macam biasa guys, kepada yang berminat dengan channel ni and masih belum subscribe, make sure korang subscribe and tekan bell notification untuk tidak miss mana-mana video reaction maupun video-video lain yang akan datang. Alright, so thank you so much guys kepada yang menonton. I hope you guys enjoy. And thank you juga kepada semua yang isi borang untuk PO Mark Zoro ni yang baru. So ni dia, rupa dia baru je sampai petang tadi guys. Padahal post ni baru semalam. Laju betul sampai. Aku akan contact korang dalam masa yang terdekat, sebab aku just nak tunggu benda ni sampai je. Sebab aku nak check quality dia semua benda. And bila quality dah okay, aku dah boleh bagi green light dekat pihak belah sana. And lepas ni aku akan contact korang untuk proses seterusnya lah. Alright, so thank you so much kepada semua yang support. Segala-galanya amat aku hargai, dan aku akan cubalah cepatkan proses benda ni supaya sampai di tangan korang cepat. Tapi itulah, aku tak tahu, proses ni mungkin akan mengambil masa sedikit guys. Tadi pun aku baru nampak news, lockdown masih diteruskan, PKP masih diteruskan. So benda-benda semua ni pun akan jadi slow jugalah. So aku minta maaf kalau benda ni sampai lambat ke korang. Tapi aku dengan pihak belah sana akan cubalah buat yang terbaik untuk make sure benda ni kita boleh deliver time seperti apa yang dijanjikan. Tapi itulah, again aku cakap minta maaf lah ke awal-awal kalau lambat sikit kan, sebab yelah situasi sekarang ni. So aku harap korang understand. And so that's it guys, thank you for watching untuk video kali ini. I hope you guys enjoy. I see you guys next time. Alright, assalamualaikum. Take care. Jaga diri.